Lo
This is unagi. Yummy. Someone can give me to you. Guys, tengoklah ice cream sedap ni. Tak gila dah. Coklat dah habis. Ada mint. Kita ada berry strawberry. Berry strawberry. Then kita ada, of course, vanilla. Wow, tengoklah. Oh, love potion. Apa benda lah tu? Oh, sana-sana tu. Love potion. Tu. Saya pilih vanilla. Vanilla. Adik-adik saya pula pilih. Tak tahu dah dia orang tu. Tu benda banyak sekali. Tengok mesti dia favor tu. Dia pergi nak. Ush. Yes. Ice cream is apa? Wow. Mak bau cucu kan bau. Oh, sedapnya. Coklat pudding. Non coklat pudding. Alright, jadi sekarang bila kita kat kereta.